Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Noper Channel. Berita baik sahabat-sahabat semua. Dan kita ucapkan tahniah kepada YB Fahmi, Menteri Komunikasi dan Digital ya. Jadi ini adalah perkara yang dinanti-nantikan oleh kebanyakan rakyat di luar sana, khususnya yang begitu memerlukan servis perkhidmatan 5G ini. Jadi dalam sesi pelancaran ini kita mau mendengar apa yang dikatakan ketika satu sidang media apabila ditanya berkaitan dengan pelancaran sebenarnya pelancaran Malaysia Force 5G Autonomous Warehouse yang dilancarkan oleh Menteri Komunikasi dan Digital YB Fahmi Fadzil. Jadi tanpa buang masa sahabat semua, mari kita dengar kenyataan media. Ya, saya. Ya. Assalamualaikum, salam sejahtera, terima kasih rakan-rakan media. Hari ini kita di salah satu gudang yang diusahakan DHL Supply Chain, dan ini merupakan gudang terbesar DHL di Malaysia, dan hari ini kita telah menyaksikan pelancaran kegunaan teknologi 5G yang menggunakan autonomous drone dan juga robotik yang membantu pihak DHL untuk membuat sama ada perkiraan atau analisa stok yang ada dalam gudang mereka pada satu masa, dan saya difahamkan ia dapat dilaksanakan dengan lebih efisien dan lebih banyak pallet ataupun you have heard me so many times already. Jo, sikit. Dan teknologi 5G yang dimanfaatkan pada hari ini di tapak ini merupakan tapak pertama. Saya difahamkan pihak DHL Supply Chain mengusahakan 25 gudang di seluruh negara. Malah saya baru sahaja dimaklumkan ada satu gudang yang sedang dalam pembinaan di Pulau Pinang, di kawasan Bayan Lepas, yang akan ketinggiannya 2 kali ganda gudang yang ada di sini, dan gudang itu akan menggunakan teknologi yang ada, yang kita antara lain yang kita lihat pada hari ini, dan dia akan jadi fully automated. Jadi yang kita saksikan hari ini adalah langkah pertama kerjasama di antara pihak DHL Supply Chain dan juga Celcom Digi. Malah dalam ucapan Datuk Idham, CEO Celcom Digi tadi menyebut perbincangan telah diadakan dan memorandum kesefahaman ditandatangani pada Oktober 2022. Setahun kemudian, ini adalah langkah yang saya lihat langkah pertama dalam direction yang baik, dan saya harap lebih banyak syarikat akan mengenal pasti, memahami manfaat teknologi 5G kepada industri masing-masing untuk membantu meningkatkan efisiensi dan meningkatkan produktiviti bagi bisnes ataupun syarikat masing-masing. Ada persoalan tentang 5G yang diuji saya? Okey, nak tanya, kan internet ni biasanya kalau di kawasan-kawasan yang macam di blocking dan sebagainya, mungkin ada sikit gangguan, tapi kalau macam 5G ni dia punya orang kata responsi dia bagus tu. Kita guna ada indoor ya. Kita guna di sini, kalau kita lihat memang ada dipasang beberapa peralatan yang akan membantu pemancaran 5G dalam kawasan ini. Jadi baru-baru ni saya ada Yang Muhammad Timbalan Perdana Menteri Dr. Sri Fadilah ada melancarkan local private 5G network. Itu keseluruhannya adalah private ya, tapi yang ada di sini dia memanfaatkan 5G yang telah rangkaian 5G yang dibina oleh DNB, tapi khusus melalui Celcom Digi. Maka beberapa peralatan tambahan telah dipasang membolehkan capaian yang lebih baik ya, terutama bagi penggunaan teknologi seperti mission critical teknologi seperti yang autonomous drone yang kita lihat digunakan pada hari ini. Baik, soalan lain? YB, as the jurucakap, can give us a bit teaser about the budget tomorrow. Sorry, people, no, bukan jadi facts, berita baik untuk just a generic statement to make people excited.
Ya, jadi saya percaya ada beberapa perkara yang memang akan jadi fokus dalam Belanjawan 2024. Khusus untuk Kementerian Komunikasi dan Digital, kita harap ada berita baik mengenai 5G, pelaksanaan 5G yang kita telah usahakan setakat ini lebih bersifat pakej-pakej khas yang membantu lebih ramai rakyat Malaysia memanfaatkan teknologi 5G. Tapi saya percaya bagi sektor-sektor ataupun kementerian yang lain, kerajaan khususnya akan meneliti terutama isu kos harga hidup, perkara yang hangat dibincangkan sekarang tentang rantaian bekalan bagi makanan, jaminan makanan, isu beras sebagai contoh, ya, dan saya juga difahamkan ada beberapa pengumuman, tapi saya tak boleh sebut lebih dari itu. InsyaAllah ya, esok hari Jumaat pukul 4 petang kita akan saksikan Yang Berhormat Perdana Menteri menyampaikan ucapan dan membentangkan Belanjawan 2024. We wait for some good news then, insyaAllah. Baik, terima kasih. Soal kenapa Akta Perlindungan Data Pengguna PC tak dipakai oleh kerajaan? Ya, kita lihat kemungkinan besar di Omnibus Data Protection Act itu yang akan membantu menyelaras bagi agensi-agensi kerajaan dan juga itu akan datang. Tapi untuk Akta Perlindungan Data Pribadi, dia lebih kepada transaksi komersial pada waktu ini yang kita sedang teliti beberapa perkara, tapi akan dipakai kepada pihak swasta. Jadi pihak kerajaan, sama ada kerajaan persekutuan atau kerajaan negeri, kita harap dalam Omnibus Data Protection Act. Thank you. Hasil perbincangan dengan TikTok pada semalam. Ya, saya ada terbitkan kenyataan tadi. Kita lihat tahap compliance pihak TikTok dengan undang-undang dan peraturan dalam Malaysia tidak memuaskan. Ini telah saya sampaikan kepada pihak TikTok. Kita minta pihak TikTok untuk datang bertemu pihak kementerian dan juga pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia minggu depan, dan mereka sedia untuk bertemu mengadakan perbincangan. Salah satu sebab kenapa beberapa perkara ini berlarutan antara lain, mereka tidak mempunyai wakil dalam perhubungan kerajaan ataupun Government Relations Officer sejak lebih kurang tamat PRN yang lalu. Jadi tempoh yang agak lama, dan ini juga telah kami sampaikan kepada pihak TikTok. Yang hadir semalam adalah Global Vice President TikTok, jadi memang yang berjawatan tinggi, dan saya minta supaya jaminan yang telah diberi oleh CEO TikTok kepada Chairman MCMC sewaktu mereka bertemu di Jakarta baru-baru ini itu dilaksanakan dengan baik. Jadi ada dua perkara, satu TikTok, kedua TikTok Shop. Dalam pertemuan semalam saya minta supaya beberapa maklumat tambahan disediakan oleh pihak TikTok Shop, dan ini akan diteliti oleh pihak kementerian dalam minggu-minggu yang akan datang. YB, dalam pertemuan YB dengan pihak TikTok, pihak TikTok mengatakan bahawa Metro tidak akan menutup TikTok Shop dekat Malaysia seperti mana yang berlaku di Indonesia. Itu adalah keputusan kerajaan Indonesia. Semestinya keadaan di Malaysia berbeza daripada keadaan di Indonesia. Saya minta beberapa maklumat daripada pihak TikTok dahulu, TikTok Shop ya, untuk memahami keadaan sepenuhnya, seperti yang ada disebut oleh Presiden Jokowi melibatkan predatory pricing sebagai contoh, dan juga data sovereignty, data sharing. Di beberapa perkara ini telah kita sampaikan kepada pihak TikTok Shop, dan mereka akan kembali dengan maklum balas. Kita akan teliti dulu sekiranya perlu. Selepas pada itu, berdasarkan maklumat yang telah kita terima dan memahami keadaan, kita akan apa-apa tindakan yang perlu diambil, kita akan buat selepas itu. Terima kasih. Maybe are you able to share what will be the role of the second wholesale network provider? It will be the same as the first network provider, which is to provide 5G. But it covered already, DMG is already going to cover 80% by end of this year. So what will be the specific? I think you misunderstand the idea of coverage. Of course, the second network will also build up a parallel network. One of the points is that there's a redundancy. If something were to happen to the first network, there's a second network you can fall back on. So
it will cover 80%. We expect, what I'm told based on our conversations with industry, is that we expect to reach 80% of coverage of populated areas for entity B within a very reasonable amount of time. Not too dissimilar from the rollout that we're seeing today. Terbaik, itu dia sahabat semua penjelasan daripada YB Fahmi ya semasa dalam pelancaran ya. Ini adalah satu pelancaran Malaysia First 5G Autonomous Warehouse ya yang diadakan di Shah Alam 7 Persiaran Budiman Shah Alam di Selangor. Jadi kita mengharapkan dengan lebih banyak lagi ya warehouse seperti ini akan dilakukan demi apa? Untuk memberikan servis perkhidmatan 5G internet khususnya dengan kelajuan maksimum yang memang hari ini ya sangat diperlukan oleh seluruh rakyat Malaysia, bukan saya seluruh rakyat tapi dalam pekerjaan, dalam bisnes, dalam keperluan harian sebegitu. Jadi kita ucapkan tahniah kepada YB Fahmi sebagai Menteri Komunikasi dan Digital dengan usaha yang kuat, usaha yang padu ini. Jadi terima kasih. Sekiranya anda memberikan sebarang komen, berikan komen dalam ruangan komen. Dan juga ya, sampai di sini saja izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapapun kangkap 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayu tepuk dadah tanya selera. Sekian saya daripada Orang Dapat Channel. Sampai kita berjumpa lagi. Bye bye.